Oh ya, saya lupa beritahu tadi. Benda ni kegunaan dia untuk lagi kita jangka masa lama kita guna. Jangan kalau boleh jangan kenakan air. Jangan dedah pada air untuk lebih tahan lama. Okey, untuk menjaga optimum lah. Okey, kita ada pembersih dalam. Sebenarnya ada brush di dalam. Kita cuma brush lah, secara simple je di dalam tu. Satu lagi, harga yang apa yang bakal saya beritahu, sebenarnya harga sebenarnya ni saya dapat harga promosi, sangat murah. Saya cuma hanya RM90 saja. Dan kalau harga di luar dalam 2-300. Saya sungguh-sungguh berterima kasih dapat benda ni. Dan saya syorkan kawan-kawan kalau mau beli benda ni, dipersilakan. Dan cari je ejen yang perkenalkan saya. Terima kasih. Alright.